Oke, hai korang. Hari ni aku nak main PUBG. Tapi macam biasalah, banyak hanger lagi. TDM. Sebab aku suka main TDM. Oke, kita start. Yang mana belum subscribe, boleh subscribe. Like video. Okay, dah mula. Okey, kita dah masuk. Team match, let's go. The blue team has scored for the first time. Kenapa macam tak ramai orang ni? Ayam. Kita tekan skop pula. Hey! Okay, hari ni noob pula ni. Tidak tak dapat king ni. Killing spree for the blue team. Dah 24 dah kejap ni. Okay, so kali ni memang tak MVP. Okay, dah menang. Memang takkan MVP. Okay. Okay, memang tak apa. Okay, kita main kalau macam tu. Kita main lagi sekali.
Oke, gitu start. Koras menang kan? The blue team has scored for the first time. Skill. Can be stubble. Oh, headshot. Info. Yes, akhirnya dapat bunuh dia. Ah, dia lagi. Clear. Okay, dah 4 kill. Belakang. The blue team is in the lead. Tadi. Cover me. Hey, sini boleh mati. Oh, belakang. Ish. Reloading. Jinji ada kill. Okay, sekarang dah 7 kill. Free for the blue team.
marked You're location. You're about to win. The blue team is about to win. No, no, more. Okay, udah menang. Blue team victory. Oke. Terima kasih siapa yang sudah subscribe dan tengok video ini. Oke. Bye. Jangan lupa subscribe.